Guna kabel mesin senang cedera? Tidak semestinya. Mai, Anson bagi tahu kenapa. Hai, saya Anson daripada Design Gym. Kesalahan yang pertama yang kita selalu nampak punya, dia akan menyebabkan kecederaan iaitu postur anda duduk salah. For example, dekat sini, bila kita nak duduk, kita kena chest up. Kalau anda buat dengan salah, dia akan easily injured bahagian lain. Contohnya macam ni. Kedua, anda sudah gunakan weight yang lebih kemampuan anda. Seperti yang ni. Mestilah cedera. Ketiga, cara pernafasan kita. Mari saya tunjukkan. Apabila Anson nak pull, I exhale. Apabila I nak lepaskan, I inhale. Seperti yang ini ya. Anda sudah tahu tak tiga faktor yang penting untuk mengelakkan kita cedera daripada gunakan kabel mesin? Senang kan? Ada soalan lagi ke? Tanyalah Anson.